Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aftah alayna futuhal arifina bika bil hikmah. Wa aftah alayna min ladunka ilmah. Kama fatahta ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bihaqqi taha sayyidil kaunaini. Wajaddil hasanaini abil batuli wal qasimi. Rabbana aftah bainana wa baina qawmina bilhaqqa wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli saddid lisani wahdi qalbi. Bihaqqi jaddina sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammin bil khair ya karim amma ba'd. فقال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Dan kena kita i'tikaf, wajib kita i'tikaf, kena tu wajib syarat kita i'tikaf, kita berpegang. Pegang kata apa? Pegang kata sungguh lah. I'tikaf mana berpegang dengan hati kita, kata sungguh. Sungguh kata ada. Sungguh kata ada pada zat Tuhan itu, sungguh kata ada pada zat Allah Ta'ala itu basar. Iaitu basar pelihat. Supaya biasalah kehendak dengan setiap sifat-sifat ma'ani itu ialah mabadi'us sifat. Ini segala mabedak-mabedak bagi sifat. Bukan asar, bukan samarah, bukan ta'alluqat, bukan ta'alluq-ta'alluq. Tu kerana melihat Allah Ta'ala tu, tidak ada siapa pun di kalangan firaqil Islam yang ingkar. Semuanya mengisbatkan Allah Ta'ala tu zat yang maha melihat. Kerana sorah dalam Quran, innallaha basirum bil ibad. Innallaha basirum bima ta'malun. Wa huwa as-sami'ul basir. Jadi soreh dalam Quran Allah Ta'ala sebut kata dia tu zat yang maha melihat. Tu tetapi jadi khilaf di antara kita ke ahli sunnah wal jamaah dan puak mu'tazilah. Kerana mu'tazilah tu ingkar melihat. Bukan ingkar melihat. Bukan ingkar melihat, tapi ingkar sifat pelihat. Artinya di sisi Mu'tazilah, Allah basirun juga, tapi basirun bizatih. Allah Ta'ala maha melihat, tapi maha melihat dengan zat dia. Tidak ada di zat dia tu sifat. Tidak ada mabda', tidak ada mabadi'us sifat. Jadi kosong zat Allah daripada segala sifat-sifat. Maka kerana itulah Mu'tazilah tu digelarkan juga Mu'attilah. Kelompok yang mentaktil, mengkosongkan zat Allah daripada segala sifat-sifat. Jadi ahli sunnah wal jamaah, Allahu basirun bi basarihi. Allah Ta'ala tu zat yang maha melihat dengan bersepakai di zatnya sifat pelihat. Maka pasal inilah, pasal ada di zat Allah Ta'ala tu pelihat, dia Tuhan tu melihat akan apa-apa benda yang ada. Tiap-tiap benda yang ada Allah Ta'ala lihat berlaku. Bandingannya seperti pada samak dahulu. Seperti pada samak dahululah. Yang ni apa? Taluk sifat pelihat ni sama terkena apa? Tertuju kepada tiap-tiap benda yang ada. Tak kira lah benda yang ada tu bahasa suara ke, huruf ke, atau warna ke, itu atau benda ke ikut. Jadi Allah Ta'ala tu bukan hanya lihat rambut hitam,
warna hitam dilihat juga. Nah, Allah Ta'ala bukan hanya melihat warna, bahkan melihat suara. Nah, itu. Nah, Azim boleh lihat suara? Boleh? Lihat tak suara? Nampak suara keluar daripada mulut saya ni, menopel di jiring udara ni, lepas tu masuk ke telinga awak. Lihat tak? Tak lihat. Ah, tu padahal suara ada tak? Suara tu ada. Nah, karena suara tu aradun yakumu bil hawa. Nah, tu suara-suara tu ialah arak yang menumpang pada jirim udara. Nah. Ah, jadi suara tu ada, maka Allah Taala lihat ada suara, lihat. Allah Taala lihat ada warna, lihat. Allah Taala dengar ada warna, dengar. Allah Taala dengar ada suara, dengar. Ah, tak kira lah asal benda ada, Tuhan lihat belaka. Sama ada benda ada tu koding ke atau hadis. Mana Allah Ta'ala melihat ada zat dia? Melihat. Allah Ta'ala lihat zat dia dengan sifat pelihat. Allah Ta'ala lihat ada sifat-sifat ma'ani yang ada di zat dia? Lihat. Allah Ta'ala lihat sifat-sifat ma'ani Allah dengan sifat pelihat. Sifat pelihat tu ada tak? Ada. Maka Allah Ta'ala lihat ada sifat pelihat Allah? Lihat. Allah Ta'ala lihat sifat pelihat Allah dengan sifat pelihat. Ha, lagu mana gitu? Apa saya cakap lah. Nah? Ha, tak reti eh. Tak reti itulah reti. Ada. Jadi Allah Ta'ala melihat akan apa-apa benda yang ada. Bandingannya seperti pada samak dahululah. Ha, tapi, tuh, kaif, orang panggil bagaimana cara nyata kok sifat pendengar dengan sifat pelihat tu bezalah. Walaupun sama-sama tertuju kepada benda yang wujudi, benda yang ada, sama ada benda ada tu qadim atau hadis, tak kira, tapi hakikatnya berbeza. Nah, beza. Lagu mana beza? Wallahu a'lam lah. Kenapa tak boleh diketahui kenakan hakikat yang qadim? Jangan kata hakikat yang qadim, hakikat yang baharu pun tak boleh nak mengerti. Habis. Percaman bermula dalil lah. Percaman kita cek kata mana kata ada basar, ada sifat pelihat padanya, pada zat Tuhan itu. Percaman kata ada basar, ada pelihat padanya, pada zat Tuhan itu ialah dengan sebab kita fikir. Ha, ini dia mendahulukan dalil akal. Ha, kerana isyarat kata bahawasanya samak basar kalam ni pun ada dalil akal. Cuma kebanyakan ulama usuluddin bila tiga sifat samak basar kalam ni mendahulukan dalil sima'i atau dalil nakli dia panggil. Kenapa? Karena atas jalan aqwa, terlebih kuat dalil sima'i, dalil nakli berbanding dengan dalil akli. Ha, bukan kata dalil akli tak ada dah. Dalil akli pun ada. Ha, kita fikir tengok. Kalau tidak ada basar, kalau di zat Tuhan tak ada sifat pelihat, tentu-tentu dah buta. Ha, nah? Ha, sebab tu bukan melihat. Kalau lawan bagi melihat, bukan buta. Faham tak? Nah, kita pejam mata. Apa kita makhluk ni, kita pejam mata. Kita melihat tak? Nak pas buta dah. Buta lah. Ha. Nah, berat kalau yang ngaji bahasa Melayu melihat lawan dia buta. Lepas tu, melihat lawannya ialah tak melihat. Tak melihat. Lazim daripada tak melihat tu buta ke? Tak buta. Nah, dah dia tak melihat. Dia tak boleh tengok. Nah, itu kalau kita di makhluk lah. Nah, dah. Allah Ta'ala selarih dah lihat. Kenapa? Kerana takluk kepada benda yang ada. Kan sifat pelihat Allah Ta'ala. Jadi benda yang ada tu termasuk benda yang qadim. Maka kalau nisbah Allah Ta'ala melihat benda yang qadim, mana zat Allah, sifat-sifat Allah. Sedia kala dah Allah Ta'ala melihat? Sedia kala. Orang panggil takluk tanjizi qadim bagi sifat pelihat. Nisbah dengan kita belum dijadikan oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tu kuasa tak nak melihat kita? Kuasa. Orang panggil petakluk suluhi qadim. Patut pada Tuhan tengok, Tuhan lihat kita. Lihat tak lagi? Tak lagi kerana Tuhan tak buat lagi. Patut buta tu Tuhan? Tak. Kerana dia ada sifat pelihat. Jangan kata buta yang kan. Ah, tu nisbah kita telah dijadikan oleh Allah Ta'ala. Tanjizi hadis lalu dah.
luluh lalu dah. Ha, pasti dah tu hal hak kita. Sedia kala selama-lamanya. Ha, itu. Ha, dah. Ha, tu. Ha, kalau Tuhan tu di zat dia tak ada sifat bahasa, tak ada sifat pelihat. Tentu buta, pasti dah buta. Karena la wasitata bainahuma, tak ada duk, tak ada barat, tak ada tengah di antara kedua hak dia. Nah. Tak ada benda tengah di antara kedua tadi. Kalau tidak bersifat dengan pelihat, pasti buta. Kalau bersifat dengan buta, pasti tidak melihat, tidak bersifat dengan pelihat. Nah, dah. Ha, bila kita fardu takdir kata Tuhan tu tidak ada sifat pelihat, maka nescaya tentu buta. Kalau buta Tuhan tu tentu kurang, pasti dah kurang dan lekeh. Nah. Ha, tu kurang dan lekeh. Ha. Bila Tuhan tu kurang dan lekeh, katalah. Ya, dia suruh kita kata ni. Katalah hingga akhir perkataan pada samak dahulu itu. Mana? Kalau lekeh, ha, dahulu itu kembali kepada muka surat 17. Ha, bawah tu. Maka tentulah tidak boleh mengadakan mungkin ini. Ha, kembali situ. Nah, tu tentulah dia tak boleh nak buat makhluk ni. Kenapa tak boleh nak buat makhluk ni? Kerana dia Tuhan tu hendak tolak penyakit diri sendiri pun tidak kuasa. Dia nak menghilangkan kekurangan yang ada di zat dia pun dia tak mampu, tak kuasa, tak kedurak. Maka macam mana kau nak kuasa mengadakan mungkin? Ah, tu bagaimana mungkin dia boleh buat makhluk alam ni? Nah, dia sendiri nak hilangkan kekurangan yang ada di zat dia pun tak mampu. Ha? Benda hok lekeh sekali dah tu. Nah, bagaimana dia nak buat langit bumi sebesar ni? Nah, maka membawa alam ni tidak ah? Tidak ada. Maka alam ni tidak ada betul tak? Tak betul. Kenapa tak betul? Dapat dilihat dengan mata mata kepala. Alam ni ah? Ada. Maka tentulah orang panggil Allah Ta'ala bersifat dengan sifat pelihat. Ataupun boleh juga kita buat mari dengan wajah istidlal ternafi makna hukum ketuhanan. Mana? Kalau Tuhan tu tidak bersifat dengan basar, tentu dia tu buta. Ha, kalau Tuhan tak bersifat dengan pelihat di zat dia, pasti dia buta. Kalau dia buta, nescaya dia kurang. Maka bila dia kurang, dia berajak ke tidak kepada zat lain untuk menghilangkan kekurangan yang ada di zat dia? Berajak. Ha, maka diri berajak tu sendiri tu ternafi makna ketuhan. Ketuhan ni. Kerana Tuhan-Tuhan tu mesti tak berajak. Istirnak. Kalau iftikar tu bukan Tuhan. Iftikar tu makhluk. Faham tak? Sebab kalau Tuhan iftikar, berajak ke doktor. Bermakna Tuhan bukan Tuhan. Kenapa? Tidak ada hukum ketuhan. Ketuhanan. Jadi Allah bukan Tuhan. Bah bawa jadi tak ada Tuhan. Bila tak ada Tuhan, siapa buat alam ni? Tak ada alam ni. Siapa buat? Tak ada siapa yang mengaku boleh buat alam ni. Faham tak? Kau ada siapa yang mengaku buat saya buat langit ni. Faham tak? Saya buat bumi. Tak ada. Ha, boleh tak kau tu? Ha, wajah istidlal tu macam-macam lah. Ha, tetapi dalil yang kuatnya, nisbah kuatnya dalil nakli, dalil sima'i. Mana? Ha, wahuwa sami'ul basir. Innallaha sami'ul basir. Innallaha basirum bil'ibad. Ha? Wallahu basirum bima ta'malun. Banyaklah dalam Quran. Allah Ta'ala cerita kata Allah Ta'ala tu maha melihat. Allah Ta'ala tu maha melihat segala hambanya. Allah Ta'ala maha melihat segala apa yang kalian buat. Ha, itu. Ha, tu dalil sima'i, dalil nakli. Ha, baik. Kenapa ulama' tu terkadangnya tidak bawa dalil akli, bahkan mendahulukan dalil sima'i, dalil nakli, daripada dalil dalil akli, dalil samak basar kalam. Kerana yang disegera faham secara akal oleh manusia ni, tidak apa-apa menjadi problem, tidak apa-apa menjadi masalah. Kalau seorang tu buta, pekak, bisu, dia boleh tak buat kerja? Boleh. Orang mana orang pekak, orang bisu, boleh buat tak kerja? Boleh buat, kreatif, tak ada apa. Lebih pada kita, orang hok celek, orang hok tak buta, tak bisu, tak pekak ni. Maka takut mari lagu tu. Apa salahnya Tuhan pekak, Tuhan buta, Tuhan bisu? Dia boleh buat juga alah ni. Tak boleh. Nah, kerana tu dalilnya kuat kot dalil nakli berbanding dalil akli. Bukan dalil akli tu tak ada. Nah, ingat baik tu. Jangan kata dalil akli tak ada ni. Bukan.
Dalil akli ada. Sebab itulah tok dia sekai wak mari dari akal juga. Ha, padahal kuatnya kok sebelah dalil nakli. Kalau begitu kejaplah yakinlah kita. Yakin apa? Kata yang ni etikok mesti ada basar, mesti ada sifat pelihat padanya pada zat Tuhan kita. Maka tentulah kejap pula. Ha, bila dah orang panggil isbat wujud bil wajibi, ha, maka isbat jugalah istihalatil mustahili. Nah? Ha, maka tentulah ya kejap ada yakin pula kata i'tikad, kata yang ni i'tikad tidak ada buta padanya pada Allah. Allah buta tu mustahil. Tidak ada buta di Allah Taala tu istihalatul mustahil. Ha gitu. Jadi kita mengaji ni bukan ngaji mustahil, ngaji istihalatul mustahil. Ingat baik-baik. Istihalatul mustahil tu hak qading. Mustahil qading dak, hadis dak. Mana benda tentu tak? Tak ada. Ha gitu. Wallahu a'lam, habis situ. Ha ni nak masuk bicara sifat kalam. Ha ni payahlah sikit ni. Dan kena kita i'tikad, wajib kita berpegang dalam hati kata ada, kata apa, sungguh lagi ada pada Tuhan, pada zat Tuhan itu kalam. Ha, kalam di sini kehendaknya ialah kalam nafsi, kalam qaim bizatillahi ta'ala. Ha, itu, itu makna kalam yang dikehendaki. Kenapa lagu tu? Ah, kerana kalau kita tengok dalam kitab, kita petik sikit dalam kitab Tijanud Dirari. Kata Ibrahim Al-Bayyuri Syekhul Azhar, wa'lam ketahui olehmu anna kalamallahi ta'ala, akan bahawasanya bermula kalam bagi Allah Ta'ala tu, yutlaku 'alal kalamil qadimil qa'imi bizatihi ta'ala, diitlakkan di atas sifat kalam yang qadim, yang berdiri, yang ada di zat Allah Ta'ala. Satu. Wa alal kalamil lafziyil mukri, al makru'i. Ha gitu. Ha tu. Wa alal kalami, da atah pada kata alal kalami. Ai wa'lam anna kalam Allah Ta'ala, ketahui olehmu juga akan bahawasanya bermula kalam bagi Allah Ta'ala tu, yutlaku diitlak. Itlak ni mana dikatakan? Diitlak dikatakan juga alal kalamil lafziyi, di atas kalam lafzi. Kalam lafzi mana? Al-makru, yang dibaca akan dia. Perak? Ah tu. Jadi kadang-kadang bila sebut kalam, terkena ke sifat hak ada di zat Allah Ta'ala. Kadang-kadang kalam kena kepada hak kita duk baca Quran tu, faham tak? Ha, gitu maksudnya sebut sini. Ha, tu. Sebab tu orang nasik je nah. Al-Quran kalamullah. Ada dia? Nah. Ha, tu. Kenapa memanglah? Kadang-kadang sebut kalam kena ke sifat hak ada di zat Allah, kalam nafsi. Kadang-kadang juga kalam tu, ha, kena kepada. Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, ya. Ya. Ah, bukan tadi Ustaz Bukhari hak duk mengajar lah atas tadi. Tak apa, tak apa. Ha, ya, ya. Ya, betul, betul. Ha. Ha, ha, okey. Ha, boleh. Ha, tak ada masalah, boleh. Boleh je. Boleh, boleh, boleh. Faiz, Faiz. Ha, ha, ha. Ha. Ha, tak apa, tak apa. Boleh, boleh. Ha, ha. Ha. Ya. Hari Sabtu dah, okey. Boleh, boleh. Ha, insya-Allah. Okey, boleh, tak ada masalah. Okey. Sama-sama. Sama-sama. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ah ha, baik. Ah ha, jadi yang itu kalah. Hak kita nak bahas dalam ilmu usuluddin ni bukan kalam lafzi makruh tu, bukan. Hak nak bahas dalam ilmu usuluddin tu kalam nafsi. Kalam al-qaim bizati ta'ala tu, nah. Kalamul qadim, nah.
Ah, tu kalamul qadimu qaimu bizatihi ta'ala tu. Hot tu kita nak bah. Ha, maka dia kata mana? Apa makna kalam lafzi al-makruh? Bima'na annahu ta'ala khalaqahu. Kalam lafzi itu dengan makna bahawasanya Allah Ta'ala menjadi akan dia. Bima'na annahu ta'ala khalaqahu. Walaisa li ahadin fi asli tarkibihi kasbun. Dan tidak ada bagi seorang pun pada asal menyusunkan akan kalam lafzi itu oleh usaha. Tak ada seorang pun boleh usaha buat. Nah, siapa nak boleh usaha tanding dengan ayat Quran boleh? Ya reka lagi lah. Lagu mana boleh tak? Tak boleh. Memanglah. Al-Quran kalam lafzi memang Allah Ta'ala buat. Inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nah, tu yang sebut gitu kan? Kami jadikan Al-Quran tu bahasa Arab supaya mu tu ada kepala otak. Sini. Ha, tu lagu tu. Ha, tapi ha, tengok. Faman angkara, maka barang siapa yang ingkarlah ia man annama baina daftail mashafi. Ha, ingkar bahawa barang di antara lembaran mishaf. Ya ingkar apa? Kalam Allah, akan kalam Allah. Ah, tu dia kata contoh ni Quran. Ini bukan kalam Allah. Dia kata, Al-Quran bukan kalam Allah. Faqad kafara. Maka sesungguh benar-benar kafir lah ia. Kafir. Illa melainkan tak kafir juga. Ini Al-Quran bukan kalam Allah, tetapi dia nak maksud apa? Illa an yurida annahu laisa huwa sifatul qaimatu bi zati ta'ala. Dia nak kata Al-Quran ni ada huruf, ada suara ni bukan kalamullah yang ni, bukan sifat perkata yang ada di zat Allah Ta'ala yang qadir dengan sedia kala. Itu tak kapir tu. Tak? Memanglah huruf suara jadi huruf suara qadir ke? Huruf suara qadir tak? Ha. Di sisi Hanabilah huruf suara tu qadir. Nah, di sisi Mujassimah Hanabilah, tak? Huruf suara tu ada di zat Allah Ta'ala. Nah, ada duduk di zat Allah Ta'ala. Kemudian bila Allah Ta'ala cakap, maka beru tu bi huruf suara. Beru. Huruf suara tu kode. Itu Hanabilah Mujassimah. Faham tak? Bersalahan Mu'tazilah. Mu'tazilah kata, mana boleh ada di zat Allah Ta'ala kalam? Kenapa? Karena kalam mesti berhuruf bersuara. Ha, tu Mu'tazilah pula. Maka Mu'tazilah kata Allah mutakallimun, nah, bukan dengan sifatil kalam. Allah zat yang maha berkata-kata, tidak dengan sifat perkata yang ada di zat dia. Lepas tu dia berkata-kata lah ke mana? Dengan menjadikan huruf suara di dinding, di zat yang lain, di pokok dan sebagainya. Faham tak? Ha, itu Mu'tazilah. Ha, jadi dua-dua ni sesat ni. Faham tak? Ah, tu sesat. Ahli sunnah al-jamaah dah. Allah Ta'ala zatun mutakallimun bi sifatil kalam. Allah zat yang berkata-kata, maha berkata-kata, maha berbicara, dengan bersepakai di zatnya sifat kalam. Ah, tu. Mu'tazilah kata mana boleh itu? Kalau kalam mesti berhuruf bersuara. Tertegah kalam. Huruf suara nak ada di zat Allah Ta'ala, maka tak boleh ada di zat Allah Ta'ala sifat kalam. Maka ulama ahli sunnah wal jamaah menjawab, jangankan kata kalam hak ada di zat Allah Ta'ala, tak berhuruf, tak bersuara. Kalam nafsi yang ada di kita berhuruf bersuara tak? Kalam nafsi hak ada di awak, ada huruf suara tak? Ada. Ada ain. Oh, kalau bersuara pecah ni ain tu gigi mana? Sing. Nah, ada huruf suara tak? Ada. Ha, tu lagi akan nanti. Sikit lagi. Ha, wa ma'a kaunil alfazil latina qara'uha hadisatan la yajuzu an yuqala alquranu hadithun. Wa ma'a kaunil alfazil latina qara'uha hadisatan, dan serta keadaan lafaz-lafaz yang dibaca akan dia tu ialah baharu. Ha, barulah. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudallil muttaqin. Barulah.
barulah ada huruf. Nah, patu kita baca bunyi suara dah. Bunyi suara. Tapi la la yajuzu, tiada harus, yakni haram. Haram an yuqala, bahawa dikatakan al-Quranu hadisun, Quran baru. Haram kata gitu. Ha, illa, melainkan fi maqamit ta'limi, pada tempat belajar boleh. Pada tempat belajar kita kita nak menerang kepada anak murid, kata ini Al-Quran yang ditulis ada huruf, ada suara baharu. Tak apa. Kalau nak pergi kecek kedai kopi kata Al-Quran baharu, Al-Quran baharu, haram kerjamu tu. Walaupun betul Al-Quran yang ditulis ada huruf, ada suara tu baharu tak? Baharu betul. Haram, melainkan fi maqamit ta'limi. Kerana apa haram? Li'annal Qur'ana, kerana bahawasanya bermula Qur'an tu yutlaku ala sifatil qa'imati bizatihi ta'ala aidan. Qur'an tu juga diitlakkan di atas sifat qa'im bizatihi. Qur'an tu juga kadang-kadangnya kena ke makna sifat Qur'an nafsi yang ada di zat Allah ta'ala. Ha, tu. Lakin majazan ay ala sabilil majazi, akan tetapi kata Quran nafsi, Quran nafsi itu orang panggil ala sabilil majah atau jalan majak ya. Nak bukan hakikah tak? Artinya nak ya, Al-Quran dan kalam tu dua perkataan yang muradif. Nah, ulama kata muradif. Apa muradif? Iaitu Al-Quran ialah kalam, kalam ialah Al-Quran. Sehingga-hingganya semabul lah, semabul, keliru jadi. Nah, keliru. Farubbama yutawahhamu min itlaqi annal qur'ana hadisun anna sifatal qa'imata bizatihi ta'ala hadisun. Tu farubbama, maka barangkalinya boleh jadinya kita kata yutawahhamu, memberi waham, memberi sengka, min itlaqi, daripada mengata itlaq anna qur'ana al-qur'ana hadisun, bahwasanya Quran tu baru, memberi waham apa? Anna sifatal qa'imata bizati ta'ala hadisun. Tu memberi waham aku tu, tu jadi haram tu, haram cakap benda yang memberi waham pada syubhat, waham kepada akidah orang awam. Maka sebab tu ulama-ulama dulu tak nak kata Al-Quran ni makhluk. Tu padahal Quran makhluk tak? Quran ada huruf, ada suara. Makhluk. Tak makhluk apa? Makhluk lah. Huruf, suara. Nah. Tapi oleh kerana takut memberi waham kata Quran makhluk, kena kepada Quran yang ni sifat kalam. Quran tu juga dikatakan sifat kalam yang ada di zat Allah Ta'ala tu makhluk. Dah. Maka kapi orang dengan sebab apa? Bermudah-mudah dalam berbicara. Itu tak boleh. Habis itu. Ada panjang lagi ni. Wat tahqiqu, dan bermula kau yang tahqiq anna madlulal alfazil lati naqra'uha, bahawasanya madlul, benda hak ditunjuk oleh lafaz kita baca tu. Nah, aqimus solah, dirikan olehmu akan semaya. Apa madlulnya? Tuhan suruh wajib semaya. Nah, hak kita baca tu ba'du madluli sifatil qadimati, ialah sebahagian benda hak ditunjuk oleh sifat perkata yang ada di zat Allah Ta'ala. Kenapa? Li'anna sifata, kerana bahawasanya sifat yang ada di zat Allah Ta'ala, perkata tu tadullu ala jami'il wajibati wal ja'izati wal mustahilati, menunjuk di atas sekalian perkara yang wajib, yang mustahil, yang haruh. Wal alfazu, dan bermula lafaz allati naqra'uha, yang kita baca tu tadullu ala ba'di zalika, menunjuk sebahagian daripada demikian itu. Faham tak? Bukan duk tunjuk semua juga lafaz ni. Tu dia tunjuk sebahagian aja. Baiklah. Macam sifat 20 ulama ambil daripada madlul Quran, baiklah. Nah, maka sebab tu kita i'tikad secara ijma' ada di zat Allah Taala segala sifat-sifat kamalat tak terhingga banyaknya. Nah, tak terhingga banyak. Kenapa banyak lagi tidak disebut dalam Quran? Nah, kita tak tahu. Karena Al-Quran ni madlul dia hanya sebahagian apa hak ditunjuk pada sifat perkata Allah Ta'ala, sebahagia aja. Dah habis itu. Tengok
Ha, dhabit malik ni. Iaitu kalam tu berkata. Bukan berkata-kata dan bukan perkataan. Ha, marah ni. Ya, panah lah omong debat kalam ni. Siapa kelah ni tak selesai apa kesudah. Kenapa tak selesai? Nanti kita akan jadi tahap. Kita kepeher lah. Bapa tak selesai. Sebab di antara kalam dengan takallum nafsi itu kadang-kadangnya dekat-dekat. Mana? Kalam dengan takallum nafsi. Kalam nafsi dengan takallum nafsi. Kalam artinya mabda'ul kalam. Mana? Sifat yang ada di zat Allah. Perkata tu. Takallum nafsi berkata-kata nafsi. Itu kena kepada ta'luk tanjizi qadim bagi sifat kalam. Ataupun dipanggil juga kalam nafsani. Atau dipanggil kalimatun nafsaniyah. Tak berhuruf, tak bersuara juga. Satu, tak, banyak. Banyak setara mana? Tak boleh nabil lah. Apa? Dalam surah Suratul Kahfi tu sebut apa? Asling, belakang tu. Suratul Kahfi. Suratul Kahfi apa? Suratul Kahfi. Yang mana? Kalimatullah tu ada. Walau kanal bahru midadan li kalimati rabbi. Ada? Ha, baca. Ha, betul duk Hafiz ni. Ah, sudah eh. Kopi paste. Betul duk Azlin. Kul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi. Baca. Lana fidal bahru qabla anta fada kalimat rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Betul? Aku pula je baca. Orang suruh je baca. Tu yang kata-kata Nabi Muhammad, law kanal bahru midadan li kalimati rabbi. Kalaulah laut ni menjadi dakwah untuk menulis kalimat rabbi. Kalimat apa? Quran ni. Quran 30 juz habis dah. Nah. Kau ada lagi 40 juz. Awak ngapa Quran 40 juz kok? Nah. 30 juz dah. Lepas tu kalimat mana tu? Itu kalimatun nafsaniyah. Ha. Pasti kering air laut, tak habis lagi kalimat Rabbi tadi. Walau jikna bimislihi madada. Walaupun di Allah Ta'ala buat lagi air laut. Nah, air laut ni banyak tak? Kau sikit air laut. Air laut ni tu buat ganti pula. Sebanyak yang ada ni, yang kering ni. Untuk tulis lagi kalimat Rabbi. Tetap tak akan habis lagi kalimat Rabbi. Ha, itu orang panggil kalam nafsani. Boleh kau fok-fok tu dia kata, "Oh, ada pula sifat kalam nafsani." Kalam nafsani bukan sifat pala bapak. Sini. Kalam nafsani tu orang panggil takallum nafsi itulah. Ah, dah. Ah, hak sifatnya so je. Perkata. Ha. Nah, perkata. Nah, perkata tu hak sifat. Ha. Bila dah isbat dah orang panggil sifat mabedak bagi sifat perkata, selesai masalah. Walaupun berkata-kata apa ni berlaku khilaf. Mana? Salah satu daripada dua pendapat Imam Abu Mansur Al-Maturidi berkata-kata kalam masdari dia panggil. Dengan makna Allah menjadikan suara yang baru. Ha. Pada masalah tak sama dah dengan Mu'tazilah. Kenapa? Karena Mu'tazilah tu engkar petang lagi perkata ni berak. Ha. Ah, ha, tu payah kalau orang tak payah kak. Dalam kita Hasyiah ku, ha? Dalam kita Syarah Kubra Sanusi. Tak ingat eh. Lilik kau ada lagi ke tak? Ada lagi ke tak tahu. Ah, ha, tu tengok. Ya, dia kata wa amma ta'wilul mu'tazilati kalam Allah Ta'ala li Musa alaihi salam bi khalqi hurufin wa aswatin fi syajarati yasma'u minha ma aradallahu ta'ala an yusilahu ilaihi. Adapun ta'wil mu'tazilah akan kalam Allah Ta'ala berkata-kata Allah Ta'ala bagi Nabi Musa itu dengan makna bi khalqi hurufin wa aswatin fi syajarati, mana Allah Ta'ala menjadikan segala huruf suara pada pokok, yasma'u minha yang didengarkan daripada pokok tu, ma akan barang aradallah yang menghendakilah oleh Allah an yusilahu, bahawa menyampailah akan dia ila, akan ma tadi tu ilaihi kepadanya, kepada Musa.
Kemudiannya ta'liq dia panggil. Ta'liq kok di bawah. Faman qala bizalika. Maka barang siapa yang berkata seperti Mu'tazilah kata. Tapi ma'a isbatihi lil kalamil qadimil qa'imi bin nafsi. Serta mengisbatkan sifat kalam yang qadim yang ada di zat Allah Ta'ala. Apa? Perkata. Kasadatil maturidiyati. Nah, seperti sadah junjungan kita para imam-imam maturidiyah. Fala dairu alaihi. Maka tidak ada mudarat di atas pendapat tersebut. Kenapa? Izzaka fi mahallil ijtihadi. Kerana demikian itu kalam masdari. Berkata-kata tu. Itu tepat ijtihad alim ulama. Tu ada pun hak tepat orang panggil bukan tepat ijtihadnya mana? Perkata tu tak boleh nak ijtihad. Kena isbat. Kalau tak isbat perkata, Mu'tazilah lah mu. Faham tak? Mu'tazilah. Nak bayar situ. Bayar sikit ni sifat perkata ni. Nak wabik malak. Maka pasal inilah. Pasal apa? Pasal ada sifat perkata di zat Allah. Mabda' takallum tadi. Atau mabda'ul kalam tadi. Ada sifat kalam nafsi di zat Allah Ta'ala tu. Pasal inilah. Berkata-kata Tuhan. Tu masdari dia tu. Masdari dia tu. Kalau di atas berlaku atas jumhur ulama ahli sunnah wal jamaah asy'ariyah dan sebahagian daripada maturidiyah, apa berkata-kata? Yang ni membuka hijab maknawi. Perak? Membuka hijab maknawi. Buka hijab. Ada ni asalnya? Tu. Ada tak? Tu. Azalallahu anhul hijab. Menghilanglah oleh Allah daripada Musa tu akan hijab. Wa asma'ahul kalam al-qadimah. Dan memperdengar akan Musa itu akan kalam yang qadim. Summa'ada alaihi al-hijabah. Kemudian mengembalilah oleh Allah Ta'ala di atasnya Nabi Musa akan dinding. Itu orang panggil apa tu? Orang panggil kalam masdari. Ataupun menjadi huruf dan suara. Tu seperti yang tersebut dalam syarah Hudhudi. Syargawi Hudhudi. Dia kata mana? Dalam Syargawi Hudhudi, dia kata wa zahaba Abu Mansur al-Maturidi fi ahadi qawlaihi. Dan telah berpendapatlah oleh Abu Mansur al-Maturidi pada salah satu daripada dua pendapatnya. Wa Abu Ishaq al-Isfiraini dan Ustaz Abu Ishaq al-Isfiraini Warrazi dan Imam Fakhruddin al-Razi ila anna kalamahu ta'ala al-azali, kepada bahawa sifat kalam Allah yang qadim itu la yusma'u, tak dapat didengar. Ai adatan, secara adat di dunia lah. Baiklah. Patu wa innama yusma'u sautu, dan hanya sahaja mendengarlah oleh Nabi Musa tadi itu suara mana? Ya dullu alaihi, yang menunjuk di atas sifat perkata Allah Ta'ala. Madlul dia tu. Yakhluquhullahu Ta'ala, yang dijadikan akan dia oleh Allah Ta'ala. Fa Musa, maka bermula Nabi Musa. Innama sami'a sautan wa lafzan, hanya sahaja mendengarlah ia Musa tu akan suara dan lafaz. Min jami'il jihati, daripada sekalian pihak. Dalan menunjuklah ia saut dan lafaz tadi. Alal makna al-qa'imi bizatillahi ta'ala, di atas makna yang berdiri ada di zat Allah ta'ala. Itu kalam masdari. Berak itu mahalul khilaf, fi mahalil khilafi, tak ada masalah. Itu berkata-kata tu orang panggil kalam masdari. Bukan sifat kalam. Berak bukan sifat kalam. Berkata-kata Tuhan, pasal inilah berkata-kata Tuhan akan apa-apa perkataan. Kena ke apa tu? Maksud perkataan sini ialah kalam lafzi. Akan apa-apa perkataan yang ia Tuhan nak berkata. Ini kena kepada takluk tanjizi qadim bagi sifat kalam, ataupun dipanggil juga kalamun nafsani atau kalimatun nafsaniyah, atau dipanggil takallum nafsi. Tu.
Boleh tak? Faham tak? Jadi hak sifat sungguh ada berapa sini? Ada berapa sifat? Berapa sifat? Sifat ada berapa? Satu lah. Perkata. Berkata-kata ibarat daripada buka hijab, tutup hijab. Kena ke takluk tanjizi hadis bagi sifat kudrat. Sama-sama ke berkata-kata? Buka hijab sama? Buka sama. Apa kalau ni Musa ada lagi gitu? Ada di dunia ni? Tak. Tekah tu lah. Tekah Nabi Musa. Allah Ta'ala nak memperdengarkan sifat perkata Allah. Allah Ta'ala buka hijab. Nah. Ah, Nabi Musa dapat dengar, dapat lihat. Nah, kemudian diberi faham apa hak nak di dilalah nak ditunjuk oleh sifat perkata tu, pak ditutup hijab. Berkata-kata sama-sama. Nah. Nah. Kemudian perkataan. Perkataan ni kode tak? Huruf suara. Nah, zalikal kita wa iz qala rabbuka li coding. Dah. Bukan sifat. Yang ia Tuhan nak berkata tu sedia kala tak? Sedia kala tak? Ha, sedia kala. Hai, kena faham molek tu. Yang ia Tuhan nak berkata tu sedia kala tu. Ha deh. Ha, bukan tak ada lagi Nabi Musa tu Tuhan tak tahulah nak kata gapo Nabi Musa ni. Hai, bukan. Siap dah Tuhan nak kita gapo Nabi Musa. Siap dah. Nabi Musa kena buat gini, kena buat gini, kena gini, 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 gini. Umat Nabi Musa kena buat semaya berapa rakaat, gapo. Siap habis dah. Sebab tu rabbi kalimatun nafsaniyah tu banyak. Amrun i'tibari bukan wujudi. Koding tu koding. Nah. Bukan satu tapi banyak. Ada. Faham molek. Habis itu. Kena sambung minggu depan pula ni. Payah sikit sifat perkata ni. Dan perkataan yang berhuruf dan bersuara itu dinamakan kalam lafzi, wallahu a'lam. Ha, berhenti situ dulu. Nana. Penjagaan. Apabila sudah kita faham bahawasanya Allah Ta'ala suruh kenal dia. Bila kita faham Allah Ta'ala suruh kita kenal Allah suruh, maka tetaklah disuruhkan kenal juga barang yang bersakuk pauk dengan dia, dengan Allah. Apa barang yang bersakuk pauk dengan dia, dengan Allah? Bayan pada kata barang yang daripada sifat-sifatnya, sifat-sifat Allah yang nyata, yang jelas dan latas. Latas tu maknanya jelas juga. Nah, wadih, terang, yang jelas, yang nyata, yang terang. Dalil-dalilnya, dalil-dalil sifat. Misalnya mana? Seperti diperintahkan kita suruh kenalkan satu perkara makhluk. Disuruh kita ni kenal makhluk. Tafakkaru fi khalqillah. Nah, disuruh tak? Suruh kita kenal makhluk. Nabi kata tafakkaru fi khalqillah. Wala tafakkaru fi zatillah. Nah. Mu fikirlah pada makhluk Allah. Jangan kamu fikir pada zat Allah Taala, jangan. Disuruh kita kenal makhluk. Maka maka mesti kita pun periksa sifat-sifat yang latas. Yang latas mana? Yang terang, yang jelas. Baginya bagi makhluk. Baginya bagi makhluk. Sehingga mana latah? Ghayah pada kata latah. Ghayah. Nah, ghayah. Pada kata latas, jelas. Kita kena cek makhluk sifat-sifat dia ni sehingga jelas. Sehingga setara mana? Sehingga tidak jadi semabul. Sehingga tidak jadi keliru. Itu semabul. Tidak bertukar takir. Tidak jadi semabul. Tidak jadi keliru. Tidak jadi bertukar takir. Antaranya antara makhluk. Ataupun antaranya antara Allah. Dengan yang lainnya lain daripada Allah. Ataupun antaranya antara makhluk. Boleh juga. Karena cara makhluk ni. Dengan yang lainnya lain daripada makhluk. Nah. Ini makhluk. Mari benda lain pula. Tak tahu dah saya benda ni. Padahal makhluk juga. Oleh kerana mu tak kenal makhluk tu sifat dia lagu mana, mu tak tahu makhluk tu apa. Nah, nyatukah pula Tuhan pun jadi makhluk juga. Ada tangan, ada kaki, ada berjiring-jising.
turun naik. Mari radio hiking, mari tengok. Hiking jadi gila kot kalau ni. Boleh jemput ustaz bodoh ngajar. Dia kata buat Lailatul Qadar dengan hari malam-malam sepertiga, dua pertiga malam biasa mana lebih baik? Dua pertiga malam yang biasa-biasa ni lebih baik. Kenapa? Dua pertiga malam yang biasa-biasa ni Tuhan sendiri turun. Ha, malam Lailatul Qadar tu melekat turun. Jadi melekat dengan Tuhan turun mana lebih hebat? Tuhan turun. Ya? Oh, gila babi molek pun ni. Hei, gila lah. Berani dah kecek lagu tu. Nah, lepas tu DJ tanya, pukul berapa Tuhan turun? Lebih kurang pukul 2 ke 3 pagi tu. Ya? Gila dah. Mujur aku tak jadi DJ. Tuhan naik pukul berapa pula? Alah, gila. Tu. Nah. Lepas tu kalau malam, eh, ya malam ni seketak kau sebomi ni? Sebomi ni seketak malam? Ha. Kalau bomi ni seketak semalam, senang. Ni dah. Habis sini 2-3 malam, duduk tempat lain, baru masuk 2-3 malam. Tak naik-naik, lepas tu dah tu, ha? Duduk turun sama. Ha, gitu lah. Ha, tu orang gila tu, duduk ngajar lah hiking ni, kok mana? Dr. Aiman ni, jadi fellow hormat hiking, macam mana boleh terlepas masuk gitu? Hei. Bengong tunggu. Ha. Itulah dikatakan kena. Tak tu kata kira. Nah. Eh, mu kena anak mu dengan anak orang lain. Kena berbeza. Jangan tu ambil anak orang lain pun anak mu juga jangan. Nah. Tuhan dengan makhluk ni kena we kena cem molek. Nak cem, nak kena Tuhan, kena makhluk. Lagu mana? Makhluk ni sifat dia, azak dia jiring. Sifatnya arak. Benda yang dikatakan pada arak tu ada 9. Makulatul ha? Orang panggil apa? Makulatul kami, makulatul aina. Tu ilmu makulat tu ha. Dikatakan benda yang dikatakan kepada makhluk ni berak ha. Orang panggil makulatul asyar. Makhluk ni dikatakan kepada dia 10 kara. Mana? Satunya zat dia berjiring. Lepas tu 9 lagi sifat dia. Apa? Arak bagi jiring tadi. Cukup 10. Orang panggil makulatul asyar. Ha, tu ilmu makulat tu ilmu alak bagi Usuluddin tak? Ya, Usuluddin ni ada dua ilmu alak. Ilmu makulatul asyar, ilmu mantik. Dua. Perak? Tu. Dulu buka dah sekejap mantik. Nampak macam gila-gila babi tak boleh nak pahir tak? Tutup dulu. Biar habis dulu kita usul ni molek. Duduk besok main. Ha, baru kita nak baca mantik. Nah, baru baca makulat. Haa, tengok. Begitulah kenal Allah Ta'ala. Ha, lagu mana? Begitu. Iaitu nak syarah wajah syabah dia. Sehingga tidak semabur, tidak bertukar, tidak keliru kita. Antaranya, antara Allah dengan makhluknya, makhluk Allah. Sama sekali. Tak tukar sama sekali. Qat'an. Ha, itu mananya? Sama sekali, ai. Ha? Ha, tu. Qat'an. Secara putus. Ha, itu mana? Sama sekali. Al-Battata. Boleh tak? Al-Battata. Sebab itulah kita kena mengaji. Sebab itulah apa? Sebab kena kenal sehingga tidak semabur. Tak keliru. Nah, ni duk ayat Tuhan ada tangan, ada kaki, turun langit. Gila. Tu semabur tu yang panggil. Tak kenal Tuhan dengan makhluk tu. Ha, sebab itulah kita kena mengaji. Dan belajar kena makhluk gatik. Jangan sibuk kena tu saja, kena makhluk katik. Nah tu. Seperti mana ilmu hok bicara tentang makhluk ni? Seperti yang dibicarakan di dalam ilmi makulati yang 10. Ha, ilmu makulatil asyar dia panggil. Nah, ilmu makulat yang 10. Ha, apa ilmu makulat yang 10? Iaitu ilmu bicara kenal jauhar atau jirim dan bagai-bagai arak. Ah, tu saya ngaji kita ilmu makulat ni satu ngaji di matan dia. Ada mata dia duk mana? Aku tak ingat dah duk dalam selit kitab mana aku. Mata makulatul asyad. Nah. Apa nak tu masuk kitab mana ni? Kitab auto diskel kare makulat kat ni. Ha. Oh. Boleh anak ngaji ah. Tapi aku sendiri pun kena boleh ngaji dululah. Ha ni. Kitab Mabda'ul Fikroh Fi Makulatil Asyarah. Ni hak tu dia sendiri karir. Kemudian saya ngaji juga dalam kitab Musuh tu dia Tok Guru Haji Ali Al-Jambui, nah, Tausiatul Fikir.
Ha, kitab makulat. Ha, tiga buah tu ialah. Ha, tak ada kitab Arab ah. Kitab Jawi pun sakit denyut kepala. Mati yang ada kitab Arab. Tu ni. Ha. Tu. Kitab Arabnya hak Syekh apa? Syekh Hasanai Makhluf ke Syekh Bakhit Mutain. Kare. Hasiah tu, hasiah apa tak ingat. Oh tu dah beli, tak ada ngaji. Kena ngaji ilmu makulat ni baru sedap main usuluddin. Maka pada bicara kenal makhluk ini masa sekarang, betul situ deh. Maka pada bicara kenal makhluk ini masa sekarang, masa zaman Tok Diskar ni lah, timbul puak yang mencurucu akan dia, akan ilmu makulat ni. Ngaji gapo ilmu makulat? Tak ada ngaji ilmu makulat. Sedap mulut mung. Timbul puak yang mencerca akan dia akan mengaji kenal makhluk. Ngaji ilmu makulat. Cerca-cerca lagu mana? Takluk pada kata mencerca. Dengan bagai-bagai perkataan lah, banyaklah dia duk cerca tu. Dengan banyak-bagai perkataan. Mana misal setengah daripadanya bagai-bagai perkataan, mereka yang berkata, kata lagu mana? Ni makalul qaul. Nah, payah sikit kita ni. Mereka yang berkata lagu mana? Ni, kalau kalu-kalu. Kalu tu makalul qaul. Kalu selagi duk bicara arak jirim gak. Gak tu deh. Ha. Kalu selagi duk bicara arak jirim gak, maka tak boleh kena Tuhan sampai ke mapuh. Ha. Ada mereka cek lagu tu. Apa duk mengaji ilmu makulat? Duk cara jirin jauh haji sim jirin jauh hafiri jaa jirin firi arok ha? Yang yang sembilan kala tu makulatul aina, makulatul mata, makulatul kami ha? Makulatul infial, makulatul idhafah. Duk ngaji apa? Duk cara ke makhluk enggak sampai mampu tak kena tu ha? Ada ke kecek lagu tu. Maka pada umpama perkataan ini ikutlah perkataan hak lain pun tak ada hal lah. Umpama tu masuk habis perkataan hak mencerca. Marilah anak-anak yang mendengar akan dia akan umpama perkataan ini, selalulah, selalu ni mana? Terus. Selalulah terus hantar balik, balah balik. Balah ke mana? Dengan kata anak-anak, dia ajar kita suruh jawab balik. Suruh jawab balik kepada orang yang mencerca mengaji ilmu makulatul asyar. Ajar mana? Jawab ke mana? Kalulah selagi tak bicara arak jirim beri kena terang-terang gak. Ha gitu gak. Kena macam gitulah. Kalulah selagi tak bicara arak jirim beri kenal terang-terang gak, maka tak boleh kena Tuhan sampai ke mapuh kerah. Itu ni sungguh tu betul tak? Tu dia kata tak boleh. Tu kata kalau duk mengaji ilmu makulat, siapa bela tak kena Tuhan? Apa siapa kemapuh tak kena Tuhan? Ha mu jawab balik. Kalau tak mengaji ilmu makulat, siapa kemapuh kerah mu tak kena Tuhan? Ha begitu. Nah, marah ni. Kenapa siapa kemapuh kerah tak kena Tuhan? Kerana tak berbeza di antara Tuhan dengan makhluknya, makhluk Tuhan. Tak ada nak bezalah antara makhluk Tuhan dengan Tuhan. Tu dengan hati. Nah dah. Tanya beza. Tu duk kata Tuhan ada tangan, Tuhan ada muka, Tuhan turun naik. Ini tak reti makulat tu. Tak reti makulat tu. Nah. Tu. Tak reti tak mengaji orang panggil kenal makhluk. Kita tujuan mengaji makulat ni kenal makhluk. Maka Tuhan tak lagu tu. Baiklah. Tuhan tak seperti zat makhluk. Mana? Jisim, jirim, jauha, jauha firik, jirim firik. Nah. Sifat-sifat Tuhan tidak seperti arak-arak yang ada pada jirim jauhar tadi. Mana? Tidak boleh dikatakan ainallah. Tidak boleh kata kam. Tidak. Apa lagi? Mata. Tak boleh. Kena? Infial. Idhafah. Macam-macam. Tu kena-kena makhluk. Barulah boleh reti beza Tuhan dengan makhluk. Lagi pula membodohkan dan merendahkan bawakan ulama usuluddin. Memanglah ulama usuluddin pasti dah dia akan bawa tiga ilmu ni. Nah, dia akan mohi tiga ilmu ni. Kalau kita nak terjun bidang usuluddin, kita kena mohi tiga ilmu ni. Mana? Ilmu usuluddin itu sendiri, ilmu mantik, ilmu makulah. Tu. Mala mantiqalahu, apa kata Imam Ghazali?
la siqatalah. Nah, siapa yang tidak ada mantik baginya, maka tidak boleh dipercaya bagi bagi ilmu dia tu. Aduh. Supaya tidak salah dalam bertutur dan berfikir, itu ilmu mantik. Habis. Membodohkan dan kalau kita ni membodohkan dan soalnya merendahkan. Itu dia ya? Ini meranahkan. Merendahkan. Membodohkan dan merendahkan bawakan ulama usul ni. Memplekehlah maknanya. Lagi pula dengun perkataan. Dengun tu mana muktadak. Muktadak tu orang panggil dengung. Dengung tu orang panggil kan dengung. Nak terjemah kot Melayu KL Lumpur ni. Gini mu mari rumah orang tengah-tengah malam tak. Tuai rumah tu tak kena kata kamu balik-balik aku nak tidur ni. Tak kena ambak pun gitu. Cuma dia katakan biasa-biasa pukul 10 nanti tidur dah kita. Mu bayar tak? Kalau mu bayar, mu bayar ke dia? Dengung-dengung ke dia dengung? Dengung-dengung bukan halau lah. Balik-balik lah munya orang nak tidur dah ni. Duk mari duk buah tu. Orang panggil dengung. Muktadah dia panggil. Hak dikehendaki dengan perkataan tu orang panggil dengung. Dengung. Itu. Lagi pula dengung perkataannya, perkataan orang. Dengung perkataannya dia. Dia orang hak kata ngaji apa kat ilmu makulat tu? Syubahat dan semabul. Kekeliruan tu. Syubahat, kesamaran dan semabul, kekeliruan. Apakah maksud kenal? Dia sendiri tu tak tahu maksud kenal tu apa. Dan apakah maksud semata-mata pandai kata mulut jua? Allah. Allah, saya kenal dah Allah tu. Tu saya boleh sebut Allah. Atau semata-mata ingat di bibir mulut jua, itu orang panggil kenal. Dia tak tahu apa makna kenal. Kenal ni tak kena sebut mulut. Tak kena orang panggil apa? Tak semesti pandai sebut, tak semesti kena selalu sebut. Kenal ni orang panggil duduk dalam hati. Perhatilah anak-anak supaya berbeza antara kenal dengan taklid yang dilarangkan dia taklid oleh Ibnu Mas'ud, yakni Abdullah bin Mas'ud. Dengan katanya Abdullah bin Mas'ud, la yuqallidanna ahadukum dinahu rajulan in amana amana wa in kafara kafara. Artinya janganlah taklid. Taklid mana mutaba'atu lil ghairi li ajli ta'assubi bila dalilin. Ikut mulut orang lain tanpa mengetahui dalil. Hanya semata-mata ta'assub. La siqatalah. La siqata tata. Bukan har. Tak sahih. Tak sahih dobi. Janganlah taklid oleh seseorang kamu akan ugamanya akan satu laki-laki. Yang ni taklid dalam bab i'tiqad. Jangan. Jangan. Bukan taklid dalam bab furu'. Dalilnya mana? Tengok. Jika beriman ia laki-laki, nescaya beriman ia laki-laki. Kalau orang panggil seorang hok diikut ditaklid tadi tu beriman, dia beriman. Dan jika kafir, jika kufur ia seorang yang diikut, nescaya kafir ia ratik. Apa? Kafir juga orang yang mengikut. Itu orang panggil muqallid yang ditegah. Orang panggil taklidur radii dia panggil. Taklid yang tertolak. Apa? Pok turuk dalam bab akidah, i'tiqad, iman. Faham tak? Jaga-jaga adalah tegah taklid ini pada masalah usul agama, usuluddin. Bukanlah pada masalah furu' agama, furu'uddin. Mana furu'uddin? Iaitu hukum-hukum fiqh. Tu bukan masalah fiqh lain. Maka ini perkara, mana ini perkara? Furu'uddin. Masalah-masalah fiqh ni wajiblah di atas yang bukan mujtahid. Awak mujtahid tak Hasling? Awak mujtahid mutlak. Ada mazhab awak sendiri. Ada? Maka kalau awak tak ada awak bukan mujtahid, wajib apa? Wajib apa? Tu dalam kitab tulis wajib apa? Wajib apa? Wajib apa itu?
oi. Wajib beriman apa duk cara usuk furu'uddin ni? Wajib apa kita? Wajib kita klik. Gua ke tengok kita. Ni duk main dah ke kopeng. Ha. Pamula tak tahu gapo orang tanya. Maka ini perkara yang ni usuk furu'uddin atau hukum-hukum fiqh ni. Perkara wajiblah di atas yang bukan mujtahid. Wajib apa? Taklikkan mana-mana satu daripada mujtahidin. Wajib kena taklik. Ha, iaitu mujtahidin orang panggil nisbah masa sekarang. Jangan mujtahidin zaman kurung kedua, kurung ketiga. No. Nisbah masa yang ada sekarang ni ialah salah satu daripada mazhab-mazhab yang empat mazahibil arba'ah. Yang maklum itu mana? Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali. Itu orang panggil mazahibil arba'ah. Sebagaimana perdalilah oleh ulama dengan firmannya Allah, fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Artinya, maka hendaklah tanyalah kamu akan yang pandai-pandai dan yang tahu-tahu. Jika adalah kamu tidak pandai dan tidak tahu kamu. Gitu kena payah lagu tu. Ah, tu lama mu payah. Fas'alu ahla zikri, maka tanyalah kalian akan ahli zikir. Mana ahli zikir? La ilaha illallah, la ilaha ngatik siapa butuh balasoh. Tanya gapo tak tahu gapo, tak payah tak tahu, tak ada ilmu sekali habuk. Itu bukan ahlu zikir, itu payah tak? Ahlu zikir ni apa maksud? Ahlul Quran. Ahlul Quran tu siapa? Hasling kah? Apa Quran ambil syahadah tu? Bukan ahlul Quran ni orang hafal tapi Quran ambil syahadah, bukan. Ahlul Quran ni orang panggil ahli dengan makna-makna Al-Quran. Payah tak? Itu maksud ahlu zikri ni. Nah, bukan ahli zikir ni ahli ngatik sebab ada faktorikat yang kata, hey, apa dia buat? Tanyalah ustaz. Menyalahi Al-Quran. Quran suruh tanya ahli zikir. Kamilah ahli zikir. Ada sini. Kami yang duduk. Allah. Ha, ni kan ahli zikir ni. Nah, apa dia tanya ustaz? Dia tak kerti. Ahli zikir itu bukannya orang panggil duduk ngatik hiling-hiling. Bukan. Az-zikri itu nama bagi Quran tu. Nah. Nah, apa? Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Kami yang menurunkan zikir. Apa zikir itu? Zikir itu apa makna zikir itu? Tak tahu apa kau. Payah eh. Zikir itu apa makna zikir itu? Quran. Tu. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Kami yang menurunkan zikir ini. Kami yang menurunkan Quran. Jadi ahla zikri ahla Al-Quran. Itu maksud. Masa apa ahli Al-Quran? Para-para imam mujtahid. Ha, itu. Ha, lamanya ahli Al-Quran duk masuk tapih nak ambil syahadah. Nah, macam hasling. Itu ni. Dan perdalil mereka itu pula bahawa wajib di atas yang tak pandai itu pergi tanya yang pandai-pandai. Bukanlah wajib atas yang pandai-pandai itu berjalan pergi mengajarkan yang tak pandai. Ini cara Tok Guru Pondok dulu lah. Faham tak? Tok Guru Pondok dulu, ya tak berakhir lah. Lagi masjid tu, masjid ni, surah tu, surah ni. Ya dia siapa letak punggul Yasin ni, orang kena maring ada. Apa aku pergi kat mu? Siapa mu? Ha? Mu ke aku apa anda ada ni? Nah, aku apa anda? Mu mari sini. Bukan aku pergi pak mu. Mana ni? Siapa apa anda, siapa bodoh ni? Mu bodoh ke aku apa anda? Nah. Saya kata, Tok Guru, hak pandai apa tu? Mu hak bodoh, hak sini. Bukan aku hak pandai kena gipak mu. Ya, kaedah Tok Guru dulu lagu tu. Sebab tu orang panggil Tok Guru Pondok dulu, air telaga. Nah, air telaga, Tok Guru Pondok dulu lah. Loh ni, payah lah. Bukan tak ada, ada, payah lah. Zaman berubah dah. Dah habis itu, pendeknya, wallahualam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairin ajli wa ajlihi ma 'alimtu minhu wa ma lam na'lam. Wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad. Wa na'udzu bika minan nar wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin. Wa nas'aluka min khairi ma salaka 'abduka rasulika nabiyyuka Muhammadin. Alhamdulillahirabbil 'alamin.